balik walaupun uh, no story still still have a, a story Wow, <laughs> daripada mati ada story tapi saya tak boleh nak storykan dekat tuan-tuan. Jadi -tuan. okay, saya doakan saya dapat balik uh, walaupun uh, uh, jangkaan uh, saya bahayanya adalah 20% lah. ketika uh, keterjaminannya 80%. Ah uh, cuma 20% tu kita nak handle dengan cara yang akhirnya kita uh, menerima RPID iaitu uh, arahan uh, meninggalkan negara sebagai orang yang masuk secara haram uh, di oleh saya dalam tempoh 72 jam. Ha, kita harap itulah yang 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 selalu saya laksanakan. Dan kita harap beberapa beberapa hari ni nampak saya dah berdiam diri yang kecoh di media sosial ni teori-teori konspirasi. Ah ha, teori-teori konspirasi akan dibenoh sebuah kapal. Lepas tu kapal ni tenggelam kan semua orang yang lantang melalui sumut ni. Yang naik sumut ni bukan semut tuan-tuan. Ha, ada ahli parlimen daripada Kesatuan Eropah, ada ahli parlimen daripada Itali, ada mayor ada bekas uh, apa, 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 apa ahli politik Dalam ni ada wakil-wakil daripada 45 buah negara Jadi kalau tuan-tuan duk discuss teori pasal Israel nak serang malam ni lah Dia akan bunuh mana boleh Semua yang datang ni Musuh dia sikit je Orang Malaysia, orang Indonesia Orang India, orang, sorry orang Pakistan Orang Bangladesh yang ada dalam ni yang jadi musuh dia Yang lain semua kawan Qatar ada seorang Algeria ada 2-3 orang Yang lain semua negara kawan-kawan dia Majoriti tuan-tuan tahu adalah rakan dagang dia terbesar Iaitu daripada uh, Paling besar adalah daripada Itali Kemudian diikuti oleh Itali ada 40 lebih Switzerland 40 lebih Kemudian ada Jerman Jerman uh, ada belasan orang dalam ni Semua ada rakan dagang yang besar Ada Amerika ada 7 orang uh, Dalam uh, sumut ni Dia takkanlah dia nak, dia nak karamkan uh, Tu kadang-kadang tuan-tuan punya teori konspirasi Bawa berbincang Pasal penjara terapung Lepas tu kapal sumbat masuk tuan-tuan Langsung tak ambil kira dengan akal yang waras tuan-tuan ingat yang ada dalam ni semua adalah orang-orang uh, Malaysia pakcik KFC, tak uh, ada yang ada dalam ni adalah semua, dia dibawa panggil perisai kemanusiaan, selain dibawa daripada golongan kapten dan sebagainya caranya kita ada perisai kemanusiaan dan ada dalam ni juga perisai kesatuan sekerja, di mana seke, wakil kesatuan sekerja yang naik kapal ni kalau mereka ini diancam kesatuan sekerja di Israel di Itali akan melangkarkan boykot melancarkan boykot penuh dan ada wakil-wakil daripada kesatuan pekerja daripada kesatuan pekerja daripada kesatuan pekerja yang juga akan mengadakan uh, perjalanan Itali untuk mengerjakan Itali kerajaan Itali dalam kerajaan Israel untuk memastikan asli tidak alimi. Jadi tak payahlah timbul tentang lama jagaan Uh, apa sebuah kapal telah disediakan lepas tu disumbat orang sumut dalam tu kemudian ditenggelamkan sumut ni dilancarkan oleh orang-orang yang waras ada akal dan mereka ni bukan baru sehari dua buat kerja ni uh, sumut ni bermula tahun 2008 yang kita dipanggil free, uh, apa, ni Freedom, Freedom Flotilla Kemudian dia kata apa apa boat for Palestine, macam macam lah nama dia tapi dia dah 17 tahun dibuat. Cuma dia jadi jangkauan orang Malaysia kerana inilah Dalaman media sosial di mana Malaysia menghantar banyak wakil. 31 daripada 500 pelayar ini adalah Malaysia. Antara negara yang paling besar lah kumpulan pelayar selain daripada Itali 40 lebih. Kemudian kita ada pelayar daripada Swiss 40 lebih, Switzerland. Kemudian ada pelayar Sepanyol. Tapi kita ni masuk dalam kategori negara yang paling besar membawa pelayar. Jadi dengan maklum tentang keadaan yang ada. Tuan-tuan janganlah bawa diskusi teori-teori yang saya heran Uh, sama seperti orang takut hantu, dia akan besar-besarkan hantu raya ni, kalau dia muncul, badan dia macam ni, mata dia macam ni, kuku dia macam ni, kalau dia sembuh, boleh jadi gatal, Pontianak apa semua. Tuan-tuan telah mendewa-dewakan dengan menggambarkan Israel ni, hinggalah tuan-tuan kelihatannya seperti takut pada Israel ni, sebagai lebih takut, sebagai satu sakratumut. Janganlah besar-besarkan kisah, yang Israel rasa bangga, kerana di dalam dunia Melayu ni, orang Melayu bercerita pada Israel ni, hinggalah menggambarkan mereka ini adalah, siapa saja pergi akan mati dibunuh. Barang siapa berani bertempur dengan Israel, maka mereka orang mencari maut. Tidak ada jalan mendepani Israel ini melainkan kematian. Adalah satu sia-sia melawan Israel ini kerana mereka adalah terlalu kuat. Barang siapa yang pergi melawan Israel ini akan menjerah tengkuk kepada uh, apa ni kaum Yahudi. Tuan-tuan membina benda-benda yang demikian, menjadikan secara tidak langsung ketaksupan tuan-tuan telah berjaya Uh, apa, kolonialism yang dipanggil sebagai Israel, Israelism ni telah berjaya dan tanam dalam kepala tuan-tuan hingga orang Melayu ni orang Islam ni patut akur pada kekuatan Israel orang Melayu orang Islam di di, di kereta ni pun adalah strategik ini last sebelum ni kita fly from 5 hari dan 4 hari setengah kita akan sampai ke Gaza semuanya susul dengan strategik bagi meminimalkan risiko bagi memastikan uh, misi ini berjaya dan misi ini berjaya memecah kepungan dan kedua misi ini berjaya menyedarkan masyarakat antarabangsa dan mesej kepada ketua-ketua negara uh, sampai dengan jelas uh, bahawa kalau sumut ini gagal ke, 40, ke 37 nanti akan ada 38. 38 dapat lagi nama baru tapi tetap kumpulan yang sama uh, Global March to Gaza, Freedom Flotilla, uh, kemudian uh, apa ni uh, Bot to Gaza, ha, ni apa tu sumut Nusantara. Empat sayap yang berada di bawah uh, sumut uh, flotilia ni adalah empat sayap entiti yang menggerakkannya. Ha, jadi kalau tuan-tuan terlampau banyak sangat uh, bercerita tentang benda-benda uh, kalut, tuan-tuan ha, akan menjadi menggambarkan seolah-olah Israel telah berjaya menanamkan satu doktrin di kalangan orang Melayu dan orang Islam. Bahawa mereka ni orang yang tak boleh dilawan. Barang siapa yang datang mendepani mereka adalah menyerahkan nyawa Macam budak-budak seronok lah saya, tuan -tuan. Kalau kita dia boleh tanam doktrin pada orang Islam macam tu Hingga dia menjadi sebuah bangsa yang ditakuti uh, Tapi yang kita heran ni Yang Eropah ni datang Dia orang tak fikir apa-apa tuan-tuan uh, Lawyer, engineer, uh, captain kapal uh, Doktor yang berada dengan saya ni uh, Kalau kira-kira dia punya label tu 7,000 euro 35,000 gaji dia kalau dia buat uh, kerja dia 6 hari seminggu berdasarkan demand yang sangat tinggi di hospital tempat dia tinggal lah, di Zurich uh, Switzerland ni dia boleh dapat 45000 satu bulan. Karena OT doktor di Switzerland ni sangat tinggi. Dia tinggal dia dia datang dan dia ni dia tak dapat cuti uh, bergaji dia nak ambil cuti tanpa gaji. Ini nah, dia baru sahaja hubungi uh, ke hospital dia minta tambah hari kerana dia yakin uh, 30 September ni tak selesai pelayaran ni kerana ada sedikit uh, tangguhan dan uh, rombakan kerana ini adalah pelayaran yang besar dan pertama kali dianjurkan dengan jumlah paling banyak kapal dalam sejarah, flotila paling banyak pelayar, paling banyak aktivis dalam sejarah flotila 500 orang eh. Ha, tapi saya suka tuan-tuan hanya berfikir yang positif ke depannya sebab perjuangan ni yang menjadikan kita terencat. Alah kita selalu memikirkan akibat tidak memikirkan faedah. Perjuangan memanglah ada akibat. Tapi kita kena fikir manfaat. Sebab tu nama dia perjuangan. Kalau kita fikir akibat je dia akan jadi apa? Ha, dia akan jadi mengambil places. safe. Takkan buat apa-apa lah sebab akibat tu banyak kita fikirkan. Sebab tu lah perjuangan. Perjuangan ni apa dia? Membeli risiko. Perjuangan ni apa? Cuba mengurangkan akibat. Perjuangan ni apa? Meninggikan manfaat. Ha, jadi sekurang-kurangnya dari segi manfaat untuk saya rasa dengan minat tuan-tuan ikut stream ni kita dah dapat lah manfaat. Iaitu manfaat penyebaran berita, penyebaran kefahaman tentang Palestin.